Ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri khususnya kepada rakan niaga, para pelanggan dan tetamu dan juga kepada seluruh warga kerja Sama-Sama Hotels. Selamat Hari Raya Aidilfitri, Maaf Zahir Batin. Celebrate this Aidilfitri with generosity, togetherness with family, friends and loved ones. Sungai disusul sehari-hari dalam gelap menangkap ikan. Kami menyusun 10 jari, salah dan silap, harap maafkan. From all of us at Sama-Sama KL International Airport. Selamat!